Petang ni Tok Pa akan buat statement. Tak, I nak tanya, will that tunggu Tok Pa lah. Tak nak, I nak tanya. That will that affect keselamatan tak? Itu je I nak tanya you. Keselamatan dia tu dari segi pembangunan. Projek-projek pembangunan. Okey. Yang belum dilaksanakan. Ya, dalam perancangan. Tapi detail je Tok Pa lah. Tapi anything about keselamatan tak akan terjejas lah dengan polisi ni. Banner camp ke banner post di kawalan sempadan ke semua takkan terjejas. Keselamatan mesti priority. So does that mean that KDN dengan MINDEF tak payah adapt to the 5% punya policy tu? Tak, kita tunggulah. Tok Pa akan explain detail. Saya tak nak explain detail perkara yang Tok Pa akan explain. Ya. Nanti Tok Pa nak cakap apa petang nanti.